iya kurang kurita gimana tau sengan oke enjo eh jangan sama ini kisipan nama aksepa ada yang kita kerja usah meni tau nasung nama makan nama dia akan pusah meni Usha, murak mana ah? Murak mana ah? Usha, mana? Uli, Uli. Mama, mama na talaga ang mas gusto ko kawin no? Isha. Naminik nga di siya. Usa ko, it! Eh, di, tumpa! Patag di siya ka natin niya? Punda pala daw. It to the hina. Guys, hari ini kita menjok naksa. Naksa puri nih najok. Eh je, gura guri tak gimana tau cengan naksa enjo. Eh je usah moni nih kisip nama. Aksa apa tengku tak ja? Usah moni tau nasung nama muka akan nama dia akan bu usah moni. Cheers.